Assalamualaikum. Hari ni bot nak buat challenge makan kon ni deh. Ni. Mugon ni. Maggi pedas gila dua kali ni. Kalau boleh lah, kalau boleh semulut ya. Jom. Layar video ni. Okey, Assalamualaikum. Ni kita nak try makan kon ni deh. Maggi pedas gila dua kali. Kita cuba terang semula. Boleh? Beres, settle. Jom. Kita gaul deh. Lolih ni semuluk ni. Banyak. Okey bosku, kita terang tengok berapa mulut boleh. Kalau semulut memang tak boleh ni. Kurang-kurang 4-5 mulut ni. Baiklah, kita terang deh. Bismillahirrahmanirrahim. Kena semulut pun tak apa nak masuk. Malah awak tu. Ketabo. Wing bah wing. Dah gila.
beres sek mung. Wak tak kena Maggie ni pak mulut. Nate mana wak Maggie ni? Pedah gila. Memang pedah. Sapi yang boleh makan tiga mulut. Memang mulut muluah. Gai mata, wing hidung. Memang pedah gila. Tak sihir lah kali ni ya. Tapi orang kata Maggie ni tak pedah. Memang oh. Memang lidah mempunuh. Dah gila. Nga samyang aku rasa dah goni lagi. Lebih kurang lah, lebih kurang. Tapi Maggie pedah gila ni. Masuk jas mulut. Tak apa nak orang mulut keluar. Jahat nanti Maggie ni. Merah. Siapa boleh buat bawah pada tiga mulut? Pok tak nak wih hadiah deh. Sebutir power bank 10,000 mAh jenama Yubau dengan cap. Cap buat tak pakai ni. Nak wih hadiah sekaligus. Okey, siapa boleh buat video tu tag di IG Pok Tak deh. IG Awesome Senpai. Video bawah pada tiga suak. Sebutir power bank berharga 49 ya. Cap eksklusif ni harga yo 25 ya. Jadi total hadiah lebih kurang 70 lebih lah. Puh pok tak tanggung. Jadi yang terawal hok boleh buat video makan Maggi pedah gila dua kali ni. Tiga suak ataupun dua suak kau ikut mong lah. Mu nak makan semuluk kau logi kalau boleh ya. Tapi hok terpantas tag di IG deh. Mereh. Awesome. Senpai. Assalamualaikum. Bye. Pedah gila.